Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Okey, adik kakak, amun nak ayat bahasanya izat tanah Melayu yang berada di tanah Melayu ni yang paling tertinggi ialah di Kelantan. Nak tahu ke tak? Sebelum tu, amun nak ayat bahasanya amun ni tak okey mana-mana parti, sama ada parti Perikatan Nasional ataupun daripada Pakatan Harapan. Amo juga bukan daripada mana-mana organisasi, sama ada bawah tanah ataupun atas tanah ataupun bawah langit ataupun atas langit. Amo ini nak ayatnya bahasanya amo ni ini setiap amo sendiri sebagai rakyat Malaysia yang lahir di Kelantan, duduk di Kelantan. Amo nak ayatnya bahasanya tanah rizab Melayu, tanah Melayu ni Kelantan yang paling tertinggi. Ni projek terbaru, ni info yang terbaru. Kelantan negeri yang mempunyai paling banyak tanah rizab Melayu, iaitu 95.5%. Sehingga Mei 2023, jumlah keluasan keseluruhan adalah 142,889 hektar. Pemberian harap milik tanah oleh kerajaan negeri kepada rakyat 1990 hingga Mei 2023. Jajahan, mengikut jajahan Kota Baru, hak bilangan hak milik 56, luas 1.83. Hak milik perseorangan lah. Bacok, bilangan hak milik 5,956 hak milik. Hektar dia 31,865.14 hektar semuanya. Pasir Putih, bilangan hak milik 6,419, luas 19,531.02 hektar. Manakala Pasir Mas 4,680 hak milik, luas hektar 8,550.39 hektar. Tempat hak milik dia, bilangan hak milik 1,218, luas hektar 145.01. Tanah Merah, bilangan hak milik 15,196, persamaan dengan 35,285.05 hektar. Macan, 3,321 bilangan hak milik, luas hektar 1,417.693 hektar. Macan, bilangan hak milik 3,321, bilangan hak milik, luas 1,417.93 hektar. Kuala Kai, bilangan hak milik 17,726,221.08 hektar. Manakala Kuala Kerai, manakala Kuala Kerai 17,726 hamilik 21,711.08 bagi luas hektar. Jeli, 12,202 bilang hamilik hektar 14,446.54. Gua Musan 9,332 bilangan hak milik, bilangan hak milik, luas 12,184.51. Jajang Kecil Lojin 67 bilangan hak milik, luas 33.48. Jadi bilangan hak milik keseluruhan jumlah dia 376,173, luas hektar dia keseluruhan 145,171.69. Sumber, Pejabat Pengarah Tanah dan Galian Negeri Kelantan, PTG. Semoga bermanfaat. Ini untuk segala info, jadi pikir-pikirkanlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.